Kau kau mana kisah kita mang? Kan biar dam. Usang kita tu ngah. Nampak best tu tahu lagi tak? Mi papi pergi hari di jalan ke imu dia. Tahu tu ngah. Nampak papa umlo. Umah he, aku tahu nai he, anu tahuin. Kita tahu tu ngah, nampak papa umah he di jalan ke imu dia. Nampak best tu. Nampak lagi kan ngai, sahun kita tu. Bukan ni ata. Ah, kan ni naik. Oh, coba ibu alat. Alat ni lum sot ni lom lom ni. Hei, ha. Kadam ya, aco. Niam cang wam tu ngoga doa nuita. Tui jadon pak lau bujo. Bu, mending tak aco. Aku kita uzing tu. Asa kau ini mau zonghong aku mula nanti. Naza zonghing di tahimnya. Bu zonghong kau mending tahim. As, sih kau dijo, jadi mi munung lai mi kita uji dam. Ale, anbe ang tu tengok, gane kuah mute, loi pang honga. Kita uman panai bibu ni edin seham. Sih kau boleh mula ham. Jinu bang atu lau lau koi tu dam. Nandu lagi tu enang nanta. Hari. Oh, ngah boleh ni tate. Anak ini, zatin kini nang. Asun tu ngah boleh hingga tahun ni. As, anak ini engkau dijun hello ni, zatin kini nang tinggi tu. As, kelungan anji bangai. Izinu mama papian dano. Jiwang tu lalu lagi itu deh ha. Ale sang kiri kecil ping ole. Tahu tu ngah ibi. Anak ini tu, orang tinggi mudo kini. Ale lah. Hey, Hong Te. Biam. Hong ini ketila Hong Tung oh. Bi Hizong. I Bi Hizong. I pentingan angkau lagi ham siapa mengani hau jeng jeng ha. Pau je hajin ketila ham. Kau magi tau gaya nanti om. Apau tam tawe. Kan berarti. Nen beng tengok. Ar kap kap biang oh. Ang pahit nampak siapa nak hajit tak. Nado biam. Pau je hajin ketila ham. Ha, napau tamak lagi ham. Nado biam. De. Numei zizalo netang. Nên thần tổ dinh tưởng ạ. Nó thật gì vậy thằng? Chết thằng! Nắng theo ông. Chết thằng! Chết thằng! Nùm mê chả vậy. Hùng kịp tổng. Ê ra. Không tổ ơn nha. Bố năng nghĩa ta. Ipinit ka sa ikin man kita. Ha? Ipinit tiham. Eh, hatim. Kaya tayo ipawang ko besi at sini. Alungha na itong nga ako kaya na din si Intin. Ikin na at pinana din. Ko besi at sini. Kasi ito talaga na kiti. Tip mo niyam ko ay tila. Nang zipa sa nga kay zipa sa ako aso hen. Niyam tilhat ka sa ipi di. Numay hina, ikam dama. Mihozi, ihiat le, ito na di katnazong kito ka zilo. Prawa min hiti na siya. O niyam hiwa mi idombut le. Alung sa zingzong alung dam tezin. Ama vang opu liang lunga to sayin. Mi epin lunghang teze ati zumiya. Izi azu na zipa ahong lunghan pating le. Donbut dayin lang. Na donbut na zong le, o niyam hiwa donbut le chun. Gal zau nu nih ding, tu zau nih tu zilau deh. Anak patip kau kata. Kau nih gay demo, gay tip muzi. Kau song gay lau zia ke sulung hang kasih. As, gay itu hamba gay jizu. Ida baga gay tilung ton zia. Mana mungkin berut dah? Kenal he? Dia menangin nasi dia cuna. Kau tinggal awak he? Tunis cendera itu kalau lagi jo. Nang benda ini bukan ngap lau seperti baga tu dam. Nang baga lumhan hati dek, hidup kita jo.
jingkan sak chi chen cha tua sunan he do ba ma numi kam ne min galzo ve ti wang nang yu thu mo mo na